Okey guys, so sekarang ni aku dekat-dekat kereta apa ni? Aku dekat kereta A45S ataupun W177 baru ataupun aku berada di dalam Mercedes-Benz GLA. Macam mana GLA boleh ada ambient lights, tebal aircon, ada 3D roll 3D tutor speaker? Macam biar betul GLA model lama boleh ada macam ni? Serius ah? Okey guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. So welcome to City Motorsport Channel. Guys, so dekat belakang Wan sekarang ni, korang tengok, kita ada Mercedes-Benz GLA dekat City Motorsport sekarang ni. So apa yang kita buat dengan kereta ni? Inilah kereta kita, Mercedes-Benz GLA, GLA 250. So apa yang kita dah buat, kita dah pasang ni dia front GT grill. So the main point ni bukan front GT grill. So the main point, apa yang Wan cerita kat sini adalah bahagian interior guys. Di bahagian dalam, so apa yang kita dah buat di bahagian dalam. Main point ni ini dia, korang boleh tengok 3D rotary tweeter speaker with turbine aircon set. So ni dia, turbine aircon set pun kita dah tukar. With ambient light pun kita dah masukkan dalam kereta Mercedes-Benz ini. Okay, korang mesti terkejut, kenapa Mercedes-Benz GLA model lama boleh ada turbine aircon ambient light seperti ini? Memanglah terkejut. So kita kat City Motorsport, kita ada ambient lights, turbine aircon set, ada 16 color, lepas tu ada 3D rotary tutor speaker untuk khas untuk owner Mercedes-Benz GLA. So apa Wan nak tunjuk kat sini, so kalau korang punya model adalah model baru 2018, 2019 ke atas, ataupun korang punya kereta ada GLA 45 facelift ataupun A45 facelift ataupun W176 facelift ataupun CLA facelift, dia akan ada model yang akan ada kat sistem. Sistem ambient lights korang ada, tapi lampu korang tak ada. So yang patternnya GLA yang ni, dia punya sistem dekat original memang tak ada ambient light. So ni adalah GLA lama. So bila dia tak ada sistem, so kita tak boleh adjust dia tukar colour dekat screen ataupun dekat menu. Kita boleh adjust dekat steering, so dekat sikit. So apa yang kita buat, kita akan, so ini steering, so kita adjust supaya yang kereta tak ada sistem ambient light. Boleh pasang ambient light, so kita boleh tukar colour dekat sini. So kita tekan back button, back button kita jawab end call, jawab call, dia akan tukar colour, dia akan tukar colour. Korang tengok tadi warna hijau, sekarang warna oranye. Lepas tu kita tukar colour lagi, jadi warna merah. Tukar colour lagi, jadi warna merah terang. Tukar colour warna merah, tukar colour warna hijau. Kita tengok warna putih pun ada. So dekat sini, sini warna pink. So ni sistem apabila korang punya kereta original tak ada fasial ambient lights. So kita pasang untuk model korang. So korang boleh adjust ambient light korang dekat sini lah, dekat steering untuk tukar colour. Lagi satu adalah, kalau korang rasa macam terlalu cerah sangat, cerah sangat kan lampu pun ni, korang boleh juga off ataupun kurangkan brightness dia. Kurang brightness dia, korang tekan plus minus saja. So korang nak slowkan brightness, tekan saja. So dia akan tutup terus ambient light. Janji jangan lupa tekan button back, back button. So nak hidupkan balik, tekan back button, tekan plus. So dia akan ada balik lampu ambient light korang. So itu antara ilmu yang Wan nak share dekat korang bila korang dah pasang ambient light with turbine aircon set. So ni lah knife ni, bila kita matikan enjin, dia akan masuk ke dalam balik. Nampak tu. Okay. Cuma this item available at City Motorsport Bandar Zawi.